baby ni jangan tangguh sekiranya kalau dia sesama, sebab sesama akan daripada sesama akan jadi batuk berkahak. So jangan tangguh untuk anak-anak yang ada kena sesama dan batuk berkahak ni. Baby kalau dalam 2-3 hari cepat-cepatlah cari penawar lah. Sapukan Simpirap Baby Balm ni untuk budak-budak ni, untuk anak-anak tu. So dia insya-Allah lah dia akan dia menyembuhkan. Dia dia jangan tangguh sampai 4-5 hari. Mostly banyaknya ibu-ibu dia kita tanya tu dia cakap dah 4-5 hari. Ada setengah tu yang dah seminggu anak batuk. Budak-budak imunisasi dia rendah. Dia tak sama macam kita. Kita mungkin kita minum air tu kita dah boleh. Kita minum air kerak tu kita dah boleh ni. Tapi baby ni bila kita nak bagi air masak tu pun kita tak bagi banyak. Pertama-tama baby yang sebulan, 2 bulan kan, 3 bulan tu kita selalunya kita akan suap air tu dalam satu camca tu tak sampai lah satu camca tu untuk bagi cuci dia punya mulut saja. So kita bagi dia minum air masak untuk cuci mulut sikit saja. Ada setengah tu dia yang tu yang saya selalu beritahu lah. So, yang tu yang saya experience, yang saya amalkan lah untuk anak-anak saya masa kecil tu. Saya belajar daripada anak pertama saya, sebab saya mula gunakan Simpirap ni bila anak saya yang pertama tu, masa mula-mula tu saya gunakan petua kunyit hidup tu lah. So sampai dia dah 3 tahun. So bila dia 3 tahun tu saya dapat di 4 tahun saya dapat anak yang kedua. So anak yang kedua ni dia mengalami benda yang sama. Tapi itulah saya kita ibu yang bekerja ni kita tak ada masa nak buat benda tu apa semua. So that's why saya cari benda yang saya boleh buat stop. Sebab saya nak elakkan daripada ubat hospital. Sebab kalau ikut doktor pun sebenarnya baby tak elok lah. Ubat hospital sangat sebenarnya tak apa nak elok. So kita cuba benda-benda yang lebih organik lah untuk anak-anak kita. Lebih dia tak campur bahan kimia. Baby susah keluarkan kahak. Baby susah keluarkan kahak sebab baby ni dia sama ada kita sedut kahak dia ataupun kita cuba keluarkan dengan cara yang lain lah. So selalunya baby ni sebab dia tak pandai keluarkan kahak lagi, so kita akan cuba keluarkan melalui dia punya poo lah, dia punya najis dia. Itu untuk batuk berkahak lah. Untuk sebenarnya susu ibu ni dia bagus daripada kita so pada ibu yang menyusu, jangan stop susu ibu. Susu ibu ni bila baby susu ibu sebenarnya dia ada lebih khasiat. So kalau baby sakit kemung perut apa semua, jangan stop susu ibu. Ibu-ibu muda ni yang tu adalah anak first kita. Yang tu adalah anak first, anak sulung. So sometimes kadang kita panik, and then kita kekurangan ilmu. Advice di sini macam rajin membaca tentang penjagaan kanak-kanak ni, and then elakkan kalau anak dah mula nampak macam ada tanda-tanda dia punya hidung tersumbat ataupun dia dah mula nampak macam tak selesa. Sebenarnya kita boleh elak, kita boleh cari sebab tu saya kata kita kena banyak cari ilmu lah berkaitan dengan ni. Kita kena elak dulu sebelum kena penyakit-penyakit ni, sebab empat penyakit ni adalah memang penyakit yang selalu kena pada baby, pada kanak-kanak. And ibu muda juga macam untuk ibu-ibu muda ni selalu yang selalu tanya saya ni, luah kat saya ni adalah berkaitan dengan anak dia yang sebulan tiba-tiba ada kahak. Mungkin mungkin boleh tanya doktor, sebab selalunya semasa bersalin
memang pihak hospital akan sedut sebab baby ni dia akan ada kahak dekat dia punya saluran ni. So selalunya pihak hospital akan sedut kahak, dan ada yang sometimes kadang-kadang berbaki kahak tu dalam dia punya tu. So dia seiring dengan usia baby, kahak tu lama-lama dia akan hilang sebab bila kita menyusu dan sebagainya. Tetapi ada yang baby yang dia tak hilang kahak tu, so kita boleh gunakan alternatif. That's why kita boleh sapu bam ni supaya kita nak dia cepat hilang daripada dia nak ikut usia dia. Sampai ada setengah tu sampai 6 bulan baru dia hilang kahak tu, 6-7 bulan. So sometimes kadang-kadang minum susu dia tak selesa pada baby lah. So daripada tak selesa tu lebih baik kita cuba hilangkan awal. So kita carilah balm untuk sapu supaya dia kering tu. Similac baby balm ni cara penggunaan dia sebab dia boleh untuk khusus dia untuk sesama, batuk, kahak, untuk kembung perut dan juga untuk sembelit. So dia ada dia punya cara-cara khusus untuk penggunaan dia lah. Untuk sesama, kalau baby sesama, eloknya kita calik sikit saja sebab saya punya baby balm ni, Similac baby balm ni dia ada essential oil, so dia ada peppermint, so dia dingin. So kita cuma calik sedikit di atas hidung and then di bawah hidung ni lah. Okay, so calik tu. Yang tu untuk kita keringkan hidung tu supaya nanti punya saluran pernafasan tu dia lebih terbuka. So anak-anak dia tak adalah hidung tersumbat. Okay, yang tu untuk ni lah untuk sesama. So untuk batuk dan untuk kahak, dia punya cara penggunaan dia, kita sapukan di dada, ikut urutan jam. Sapu di dada ikut urutan jam, dan juga kita sapu di belakang badan lah ikut urutan jam. Yang ni so nanti dia punya untuk paru-paru dan juga untuk saluran pernafasan dekat bawah ni. So insya-Allah lah ada feedback daripada ibu-ibu yang beli. Selalunya melalui saya punya WhatsApp dengan ibu ni, saya lebih suka sebab ibu ni dia kekuatan dia adalah dia punya doa, dia punya keyakinan dia. So eloklah kalau masa kita sapu tu kita niat untuk kesihatan dan kesembuhan anak. Dan kita juga boleh selalunya saya minta amalkan surah Al-Shifa lah, salawat syifa untuk ibu-ibu ni, supaya anak dia, salawat syifa ni kan dia keseluruhan daripada kita punya kepala sampailah ke kaki. So kita minta kesembuhan, kesihatan untuk tubuh badan anak kita lah. Sebenarnya itu yang saya selalu bagilah untuk customer, untuk ibu-ibu ni bila dia sapu ni.